mengundi 5 tahun hanya sekali. Satu kewajiban negara berdemokrasi. Lekas periksa, kau mengundi dekat mana? Dun dan Parlimen, SPR ada jawabnya. Bila esok nak keluar mundi, jangan lupa sebuah mandat kembali kepada rakyat. Suara keramat melangkah penuh semangat. Pilihan tepat yang sudi selalu berkhidmat. Sejuk di mata, punya wawasan yang hebat. Bila bangkah, hati-hati, jangan kau merosakkan.